Hi guys, good evening. Ini kang bazar kanai, ang bazar of mak mau bay, nang nai tu jam penuh nai, ang di bazar thang, nang nai tu di. Itu apa problem thang dah? Mak susu mau thang des tu. Bening kerum si tu tinggal. Jangan lupa de purana ya para de nyampa. Nah, para pokin ni kaum bae. Terus saya hanai tau ke? Nah, naik jadi mesti yang mak matong satu. Nah, nak kena naik. Naik jadi nang ang mak manai naik. Terus saya kosmi tiga tu kan cie. Apa no? Lah naik. Seberat mana kita? Bang, mana mana? Abu kau kru? Nanti lo ke kosmi deh tu kan? Bang, mana biskut lo kau mai topi yo? Okay, terdai lo ro, tau ro apa? No tungpa yo jang kau boy? Tahu ke ang bazar ni shop pay ha? Ang bazar ni mak mak pay tiada naik di. Mak mak naik. Bazar lo, kamu. Bawa biskut pay ti pay ha? Trek mak mak ti biar naik di. Okay, bawa kecus. Ti pay ha? Okay. Sempu, bawa ke sempu. Kita dah buka body lotion, buka ang use kema body lotion ke. Kita dah buka itu. Kita dah ke saban. Saban tiha nai di. Reksona saban. Tek matang kupruk na nai di. Di. Terus itu dia apa? Libya, Libya itu dia ke ha? Ini, bukan? Itu, dia, ini, bahasa nang ke, bukan bil, dia ang mani payment bil, kosmetik payment ke, bukan? Bro, ini ke, Singarabai, mesti, mesti payment, tiri, bazar sama ke, asal mesti payo.